ataupun kita kan kau wake up, make up buat main-main. Yeah. Ini yang kita nak. Okay, okay. Kita tengah rehearse dialog. Yeah, yeah, yeah. Kita dialog cakap perok. Mika teman menampok. Nama Liana. Nama Liana. Mak nama apa? Mak nama Mok lah. Mok. Yang itu? Kaf mik ni apa nama? Itu nama apa? Dalam sikit dia Jidin. Oh, Jidin. Idok lah. Eh, betul tak? Huh? Idok lah. Idok lah. Mak kot. Nah, boleh bang? Ah, boleh. Ha, tu tuan dah kita. Jani dia pendek je. Oh, okey. Ha, okay. Idok lah. Mak kita. Ha. Eh, mungkin mak kita kot. Ha, ni lah. Okay. Ha, ni lah. Lupa ni. Lupa bang? Ha, lupa. Lupa ni. Kena cakap perok ni. Tu ada lama tak bekerja dengan director. Aziz Sex tu lama dah tak jumpa kerja dengan dia. So alhamdulillah. Di tengah rehearsal dialog ni. Mika dah wangkap. Cakap perok. Lupa ni. Mika. Ah, idok lah cakap apa dah? Idok lah. Mak ko. Cakap perok. Wakapkan hati teman. Ya. Mika dah wakafkan hati Mika pada teman. Tapi bila dia cakap lupa ni, dia kata Saya suka cuti. Okay. Dapat cerita ni ayalah tadi. Lepas ni nak buat macam mana pula? Thank you guys. Bye-bye. Mamam Studio. Bye. Sudahlah tu, ya Allah. Kamu berbohong, aku pun berbohong. Kamu lukain, ku lukain balik. Coba kau pikir, di mana ada cinta seadil ini. Kau pikir di mana ada cinta seperti ini.